thank <laughs> you Oh Sampai betul lah hari ni Aku nak buat apa Haa ah, Tengok video youtube lah Kau, Kau ada benda yang menarik Eh Video apa pula ni Maksudnya, dunia ni, pokok-pokoknya semua tengah terancam. Habis dia tebang. Agak-agak, agak Malaysia ada ke kes macam ni ya? Kerajaan Negeri Kelantan mengesahkan Dua kes pembalakan haram direkodkan di negeri itu membabitkan keluasan 32.6% Negeri Kelantan mengakui wujud kegiatan pembalakan dan penerokaan secara haram di beberapa kawasan hutan simpan kekal di negeri ini sejak belakangan ini Aduh, dekat Malaysia pun ada eh Tak sangka aku Agak-agak Macam mana haiwan yang ada dekat dalam hutan tu? Dekat mana diorang tinggal? Baik aku cari. Indahnya hutan pada hari ini, makanan banyak, angin betuk sepoi-sepoi bahasa, aku suka sangat tinggal dalam hutan ni Hmm, betul tu Koko, kita betul, wah dapat tinggal kat sini, tiada tempat yang lebih baik daripada hutan kita kan, kan, kan? Iya betul, sebab tu kita kena nikmati selagi boleh, dunia ni sentiasa berubah kita tak tahu apa yang bakal terjadi suatu hari nanti. Hmm, betul betul betul. Saya setuju dengan awak. Hmm, tapi kan koko, saya bosanlah. Jom pergi main dengan kawan-kawan. Hmm, boleh juga. Jom, jom, jom. Benarlah, koko. Jom balik. Tetapi tiba-tiba tebang semua pokok-pokok di sini. Kita perlukan tanah di sini. <laughs> hutan yang diduduki oleh Koko dan juga Ciki telah ditebang akibat pembalakan haram. Ciki, apa dah jadi dengan rumah kita, Ciki? Tengok rumah kita, Ciki. Haa lah, rumah kita dah kena tebang. Dah hancur. Aduh, rumah kita hancur semua. Tumbang. Macam mana ni, Ciki? Kita kena lari daripada sini sebelum mereka nampak kita. Cepat, lari! Kita nak lari ke mana koko? Aku pun tak tahu. Lari je. Cepat. Koko dan Ciki terus berlari walaupun masing-masing tidak tahu hendak ke mana. Hinggalah akhirnya mereka memasuki kawasan perumahan manusia. Kita nak ke mana ni koko? Ini aku rasa taman perumahan manusia kot. Jom pergi sana, macam ada pokok. Jom, jom. Aku ingatkan, ni pokok besar, tapi pokok kecil je. Tuhlah, macam boleh tinggal kat sini. Kita kena pokok besar, baru boleh Hmm. Hai, aku pun tak tahulah, Ciki. Eh, hey, koko, aku lapar lah, tapi tak ada makanan. Ha, tu macam ada kotak. Jom pergi tengok, kot, ada makanan. Jom, jom, jom. Ye, ye, makan. Macam menarik je kotak ni, warna hijau. Mesti ada makanan kan? Macam tak ada apa-apa je. Why? Oh, memang bosu. Sini kau. Lari, Koko! Lari! Cepat, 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 cepat! Setelah dari itu, Koko menyadari bahawa manusia bukan sahaja memusnahkan tempat tinggal mereka, namun juga tidak menyukai keberadaan mereka bersama. Rumah kena terbang manusia. Cari makanan kena halau dan kena kejar. Apa nak jadi ni? Hmm, itulah, Koko. Manusia kejau. Habis semua pokok dipotong. Kita nak tinggal kat mana ni? Hmm. hmm. Disebabkan oleh habitat yang telah musnah, maka terjadilah kejadian seperti ini. Gerombolan monyet liar di persiaran meranti Bandar Seri Damansara Petaling Jaya sejak kebelakangan ini menimbulkan kegusaran kepada penduduk sekitar. Bukan sekadar diserang ketika berada, malah haiwan itu turut menerjah dan menceroboh masuk kediaman mereka. Keluhan itu disuarakan kepada wartawan aduan rakyat Ridwan Rushdi Azri Ruslan. Dawa penduduk kehadiran haiwan berkenaan berlarutan sejak beberapa bulan lalu Pembangunan di kawasan sekitar dikatakan punca menyebabkan haiwan liar ini keluar dari habitatnya. Senario yang anda saksikan ini sudah menjadi kebiasaan di kawasan ini. Penduduk di Taman Mutiara Kangar Perlis bimbang dengan ancaman monyet yang sering mengganggu kehidupan mereka. Sejak 2 tahun lalu, gangguan monyet itu termasuk menceroboh masuk ke dalam rumah penduduk dan turut dibimbangi berlaku insiden serangan ke atas manusia. Kawasan perumahan ini didiami lebih 600 penduduk dan terletak dalam kawasan bandar. Difahamkan kumpulan monyet itu datang dari kawasan Bukit Lagi bersebelahan kawasan kediaman penduduk. Penduduk perlu berwaspada sepanjang masa kerana haiwan itu sering masuk ke dalam rumah untuk mencari makanan selain menyebabkan kerosakan barangan di rumah. Keadaan itu bertambah buruk sejak kebelakangan ini kerana monyet mula bertindak agresif jika dihalau. Pernah ada insiden penduduk yang dikejar haiwan itu sewaktu dilihat memegang makanan. Dan bukan sahaja habitat monyet yang musnah, namun haiwan-haiwan lain juga. Penduduk di Felda Ulu Tebrau Johor masih dibelenggu kebimbangan susulan kelibat harimau yang didakwa masih berkeliaran di kawasan berkenaan. Mereka juga menemui apa yang dipercayai kesan tapak kaki harimau di ladang kelapa sawit Rabu lalu. Lima sekeluarga di Kemaman Terengganu kini boleh menghela nafas lega apabila seekor beruang matahari yang didakwa mengancam kehidupan mereka berjaya ditangkap siang tadi. Haiwan seberat 60 kg itu memasuki perangkap khas dipasang Jabatan Perlindungan Hidup Liar dan Taman Negara Perlindungan sejak selasa lalu. Di Kemaman Terengganu pula, penduduk bimbang dengan kehadiran sekumpulan gajah liar di kawasan kediaman mereka. Hasil ladang kelapa sawit dan kebun turut musnah. Seperti mana koko dan juga ciki, haiwan-haiwan lain juga turut kehilangan habitat asalnya apabila manusia terus-menerus melakukan pembalakan haram. Oh, maksudnya disebabkan pembalakan haram ni, haiwan-haiwan hilang tempat tinggal? Tak boleh jadi ni. Aku kena buat sesuatu. Tapi apa yang aku boleh buat untuk bantu lah? Hmm. Aku tahu. Biar aku buat carian tentang cara untuk elakkan pembelakan haram. Yang ni kot. Okay. Aku dah jumpa dah. Tapi macam mana aku nak bagi kesedaran dekat orang awam, meh? Hmm. Eh, datang dari mana pula toping ni? Ha, mungkin aku boleh buat video dengan pakai toping ni. Hai Pernahkah anda terfikir bagaimana rupanya dunia jika tiada pokok? Bayangkan sebuah planet tanpa tempat teduh tiada udara bersih dan tiada hidupan liar Agak menakutkan kan? Tetapi inilah realitinya yang terjadi sekarang Kita bakal kehilangan kesemua itu sedikit demi sedikit dan kita tidak boleh membiarkan perkara itu berlaku Hari ini saya akan berkongsi beberapa cara yang hebat dan sangat mudah agar anda boleh membantu untuk menghentikan berlakunya penebangan hutan dan melindungi jantung hijau planet ini. Bersedia untuk mengetahui bagaimana anda boleh membuat perubahan? Jom, kita mulakan. Pertama ialah kempen pendidikan. Sebarkan. Langkah pertama untuk menyelamatkan hutan kita adalah dengan memastikan orang ramai tahu mengapa ia begitu penting. Kempen pendidikan mengajar masyarakat tentang kesan penebangan hutan dan faedah bagi melindungi hutan kita. Sama ada melalui siaran media sosial, program sekolah atau bengkel komuniti, penyebaran kesedaran adalah kunci utamanya. Semakin ramai orang tahu, semakin mereka mengambil berat. Adakah anda tahu, beberapa negara termasuk Amerika Syarikat dan United Kingdom sedang mendorong inisiatif pendidikan untuk meningkatkan kesedaran tentang penebangan hutan. Di India juga, program pembangunan kemahiran hijau dijalankan bertujuan untuk melatih orang ramai, memulihkan hutan dan menyebarkan pengetahuan tentang pemuliharaan alam sekitar. Kedua ialah penghutanan semula. Tanam pokok, selamatkan nyawa hidupan. Kelihatan sederhana, tetapi ia merupakan penyelesaian yang hebat. Tanam lebih banyak pokok penghutanan semula adalah tentang mengembalikan kehidupan kepada kawasan yang telah terjejas akibat penembangan hutan. Anda boleh menyertai acara penanaman pokok tempatan atau bahkan menanam pokok di belakang rumah anda. Setiap usaha kecil dikira apabila ia datang untuk memulihkan hutan kita. Adakah anda tahu, pada tahun 2024, penghutanan semula semakin dilihat sebagai penyelesaian yang sangat kos efektif untuk mengurangkan karbon dioksida. Penyelidikan menunjukkan bahawa pertumbuhan semula secara semula jadi yang membolehkan hutan untuk tumbuh semula dengan sendirinya boleh menyerap 44% lebih karbon daripada yang dianggarkan sebelum ini. Negara seperti Kanada dan juga Australia menggunakan pendekatan penghutanan semula bercampur, menggabungkan penanam pokok dan pertumbuhan semula secara semula jadi untuk memaksimumkan penyerapan karbon. Yang ketiga ialah ikut peraturan sokong undang-undang perlindungan hutan. Kerajaan di seluruh dunia mempunyai peraturan dan perundangan bagi melindungi hutan, tetapi undang-undang ini hanya berfungsi jika kita mematuhinya. Mengikut undang-undang yang menyekat pembalakan dan memastikan penggunaan sumber hutan secara mampan adalah salah satu cara terbaik untuk menghentikan penebangan hutan terpulang kepada kita untuk mempertanggungjawabkan perniagaan dan juga industri. Keempat ialah menggunakan sumber hutan yang boleh diperbaharui. Hutan memberikan kita banyak perkara yang berguna tetapi yang penting kita hanya mengambil apa yang boleh tumbuh semula. Dengan menggunakan sumber hutan yang boleh diperbaharui seperti buluh ataupun pokok-pokok yang cepat tumbuh, kita boleh memenuhi keperluan kita tanpa merosakkan alam sekitar. Apabila kita mengambil secara bertanggungjawab, kita membantu hutan untuk tumbuh semula dan berkembang maju. Adakah anda tahu, negara-negara sedang beralih ke arah amalan perhutanan yang mampan. Kanada, sebagai contoh, mempromosikan penggunaan produk kayu yang diperakui daripada hutan yang diuruskan secara mampan. Di Amerika Syarikat, sumber hutan boleh diperbaharui seperti buluh dan rami menjadi pengganti popular untuk kayu tradisional. Kelima ialah mengurangkan penggunaan kertas. Gunakan pendigitalan. Pernahkah anda terfikir tentang berapa banyak kertas yang anda gunakan? Salah satu sebab terbesar penebangan hutan ialah permintaan kertas yang tinggi. Tetapi inilah berita baiknya. Mengurangkan penggunaan kertas adalah sangat mudah. Gunakan nota digital, kongsi e-book atau cetak hanya apabila perlu. Kehidupan tanpa kertas adalah tabiat mudah yang bakal membuat perubahan yang besar. Sebagai contoh, negara seperti United Kingdom dan juga Australia mendesak agar pejabat menggunakan tanpa kertas dan penggunaan kertas global telah menurun sebanyak 10% dalam tempoh 5 tahun yang lalu. Terdapat banyak cara lain yang anda boleh bantu untuk menghentikan penambangan hutan. Pilih produk mesra alam sokong syarikat yang menggunakan bahan lestari atau derma kepada projek pemeliharaan hutan. Tahun ini, kadar penebangan hutan global diunjurkan menurun sedikit apabila lebih banyak syarikat berikrar untuk menamatkan penebangan hutan menjelang 2030. Setiap perubahan kecil yang anda lakukan menambah kesan besar kepada planet kita. Jadi begitulah. Daripada kempen berdirikan penambangan hutan, mematuhi undang-undang dan mengurangkan penggunaan kertas, terdapat begitu banyak cara kita semua boleh mengambil tindakan terhadap penambangan hutan. Ingat, setiap pokok itu penting. Mari kita bekerjasama untuk melindungi hutan dan menjadikan dunia tempat yang lebih hijau. Hey Koko, nasib baik Haikal tu buat video macam tu kan? Dapat kita tinggal dekat hutan ni balik. Hmm, itulah. Kalau bukan sebab dia, kita dah hilang tempat tinggal kita. Terima kasih dekat dia. Seorang pemuda berjaya memberi kesedaran kepada masyarakat tentang penjagaan hutan dan pokok-pokok melalui usaha beliau dalam menerangkan langkah-langkah untuk mencegah pembelakan haram dan penebangan pokok telah membuka mata banyak pihak dalam menangani isu ini. Seekor monyet bernama Koko juga akhirnya dapat kembali ke habitat asalnya apabila hutan yang ia tinggal berjaya dipulihkan. Sekian dahulu berita terkini. Dengan itu, salam hormat. Assalamualaikum.